Tujuan melakukan ujian elektrod bumi adalah untuk mengukur rintangan jisim tanah di mana elektrod ditanamkan. Earth chamber ditanam bagi memudahkan penyelenggaraan dan melindungi elektrod bumi daripada tertimbus oleh tanah. Kawasan yang luas diperlukan bagi membolehkan pengujian ini dilakukan. Langkah pertama untuk menjalankan ujian ialah memastikan earth tester dalam keadaan baik dan berfungsi. Pastikan sambungan jaluran kabel pada alat uji adalah di tempat yang betul. E untuk elektrod, P untuk potensial dan C untuk karen. Panjang kabel E mestilah 5 meter, manakala P 10 meter dan C 20 meter. Sambungkan kabel E pada elektrod bumi. Pacakkan spek sejauh 10 meter untuk sambungan kabel P. Pacakkan spike sejauh 20 meter untuk sambungan kabel C. Earth voltage bertujuan untuk menguji voltan rintangan bumi. Bacaan yang diperlukan ialah di bawah 10 volt. Alat uji akan rosak jika pengujian diteruskan apabila voltan melebihi 10 volt. Langkah seterusnya, selekkan switch kepada rintangan. Ambil dan rekodkan bacaan yang pertama. Alihkan spike dan kabel P 6 meter ke kanan daripada kedudukan pertama. Ambil bacaan dan rekodkan bacaan kedua. Alihkan spike dan kabel P 6 meter ke kiri daripada kedudukan pertama. Ambil bacaan dan rekodkan bacaan ketiga. Jumlahkan kesemua bacaan dan bahagi kepada 3.